Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda malas kemas rumah? Anda tidak ada masa untuk mengemas rumah? Kalau anda perlukan perkhidmatan pembantu rumah, saya rasa anda pasti berminat dengan bisnes tip saya pada hari ini. Bibit for you. Contoh-contoh perkhidmatan pembantu rumah yang kami sediakan untuk anda adalah melipat baju, mengemas ruang lama, mengemas bilik tidur dan berbagai lagi. Berikut adalah kadar bayaran pembantu rumah untuk anda dalam perkhidmatan kami dan akan berubah mengikut masa yang anda pilih. Mengikuti strategi perniagaan kami terdiri daripada harga, social media, maklum balas pelanggan dan audience. Maklum balas pelanggan untuk mengetahui tentang perkembangan ataupun untuk membuat pembaharuan tentang perkhidmatan kami dengan lebih baik. Audience pula kami tujukan untuk seluruh rakyat Malaysia untuk mencuba perkhidmatan kami dan akhir sekali harga yang akan kami letakkan pada harga yang berpatutan dan berbaloi. Sekiranya anda berminat, bolehlah kontak di email di bawah. Business pitch saya pada hari ini pasti anda membuka peluang kepada anda untuk pulang dari tempat kerja dan berehat sahaja. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Nur Dania, Nur Hanizah dan Nurin Falisha.